Hai semua, kembali lagi di channel Ayo.MY. Dalam video kali ini, aku akan unbox dan review sebuah mechanical keyboard dari Tecware. Jom mula. Aku mulakan dengan unpack parcel ni. Okey, masa untuk unboxing. Keyboard ni dibalut rapi dengan foam wrap lembut ni sebagai perlindungan. Kabelnya ialah dari jenis braided. Bagus, tak adalah terlipat-lipat kabel tu nanti. Walaupun jenis non-detachable kabel, tapi kabelnya boleh di-route ke kiri, kanan atau tengah. Aku pilih tengah sesuai untuk setup aku. USB nya pula sudah di gold plated kan untuk menghalang dari oxidation. Satu yang aku tak berapa gemar ialah USB cap-nya tidak boleh ditanggalkan terus. Kalau setup korang seperti aku, ada USB hub di open space seperti ni, nampak tak kemas. Tapi kelebihannya ialah korang takkan hilang USB cap-nya sampai bila-bila. Build kualitinya untuk yang berharga bawah RM200 ni memang berbaloi. Rasa solid dan rekaannya direka dengan baik. Bodinya tak ada flex yang jelas. Beratnya sedikit berat membuatkan agak susah untuk menggerakkan keyboard ni, especially kalau permukaan meja korang kasar. So aku suggest untuk korang pakai mousepad besar macam aku ni. Key di sini menggunakan floating design, iaitu design terampung, membuatkan kerja pembersihan keyboard ini lebih mudah. Design ini juga membuatkan pencahayaan dari RGB ni tersebar lebih cantik. RGB pun nampak sekata di huruf-huruf di keyboard ini. Keycap keyboard ini dari jenis double shot injected, agak rare even pada keyboard yang berharga jauh lebih mahal dari keyboard ni. Kelebihannya ialah wording pada keycap takkan pudar walaupun kerap korang guna. Yang aku tak berapa gemar ialah font yang dipilih. Kalau korang tengok sini, simbol seperti @ dan juga hashtag pelik. RGB di keyboard ni boleh dikawal melalui combo key di keyboard, tapi aku prefer untuk buat di software. Sangat mudah. Ada 3 profil berlainan untuk tetapan. Dan RGB nya pula ada 18 mode. Ini adalah antara mode-mode yang ada. Macam hari raya. Untuk eksperimen naik, jauh lebih sedap dari keyboard biasa ataupun gaming membrane keyboard yang aku dah gunakan untuk beberapa tahun ni. Aku pilih switches brown. Typing feel-nya memang best.
ada sedikit tactile feedback dan tidak terlalu bising. Di sini aku sertakan bunyi dari aku menaik di keyboard ini. Untuk harga di bawah RM200 ni, keyboard Tecware Phantom RGB full size ni sangat berbaloi. Dari build kualitinya yang bagus, feedback switchesnya yang bagus, rekaan yang cantik dan minimalis, dan sudah tentu RGB. Terima kasih. Sampai sini saja video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share video ini. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye.